قسي لفظا وهو عم إذاك أم عنية للأقرب وهكذا سعادة للسعلب ومثله برة للمبارة كالفجر عالم للفجر بسم الله الرحمن الرحيم إذا لمفرد مذكر أشر بذي وزدت على الأنثى اتصل وزن تال المثنى مرتفع وفي سواه زينتين افترطها وبأولى أشر لجمع مطلقا والمد حول ولدا والانتقاء في حرفا دون لام أو معا واللام إن قدمتها مبتدعا وبهنا وهؤلاء أشر إلى ذل مكان وبه الكف صلا في المعنى أو بسم نفو أو هن أو بهنالك انتقا أو هن بسم الله الرحمن الرحيم موصول الأسماء التي أنسلت والياء إذا ما سني لا تثبت والمثاني أو له علامة والنون إن تشتف لما لاما والنون من ثاني وتين شددا أيضا وتعويض بذاك قصدا جمع الذي والذين مطلقا وبعدهم بالواو رفعا نطقا بالله واللاء التي قد جمعا واللائك كالذين نصر وقعا ومن وما وأن تساوي ما ذكر وهكذا ذو عند طيه شهير وكالتي أيضا لديهم ذات وموضع الذي أتى زوات ومثل ماذا بعد ما استفهام أو من إذا لم تغى في الكلام وكلها يلزم بعده سلا على ضمير الباء بالمشتملة وجملة أو شبهها الذي وصل به كمن عند الذي نوح طفل وصفة صريحة سلا تؤل وكونها بالمعرب الأفعال قل أي كما وعربت ما لم تغلق وصل وصلها ضمير الحزن وبعدهم عربا مطلقا وفي الحرف أي غير أي يكتفي يستطى وصل وإن لم يستطى فالحسب نسر وأبى أن يهتزل إن صالح البكير وصل مقبل والحسب عندهم كسير منجلي في عائل متسير إن اكتصر بفعل أو وصل كمن نرجو ياها كذاك حذف ما بوصل منفضا كأن القادم بعد أمر من قضى كذا الذي جرى بما الموصول أجر كمر بالذي ما رد فوفى بسم الله الرحمن الرحيم الحرف تعريف أو اللام فقط فلامة عرفت قل فيه نمت وقد تزال لازما كاللاتي والآن والذي ثم لاتي وللبرار كبنات الأوبر كاللواتي ابتن السياق قيس الساري وبعد عالم عليه دخلا للمح ما قد كان عنه نكلا والحارث والنعمان وذكر ذا وحذفه السيان وقد يسير علاما بالغلبة مضاف أو مسحوب حلق العقبة وأثبت من ثنائي أو تدف أو دف وفي غيره ما قد حذف بسم الله الرحمن الرحيم مبتدا زيد وعزير خبر إن كنت زيد عزير ما اعتذر وأول مبتدا والثاني فعيل أن في أسر الثاني وكسوى كاستفهام النكر وقد يجوز انه فائز اولو الرشد وسني مبتدا وذا الوصف خبر في سوى الافراد قد استقى ورفعوا مبتدعا بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدا وخبر جزء مرتب الفائده كالله بر والايادي شهيدا
ومفرد ياتي وياتي جملا هوية مع الذي سقاز وإن تكن إياه فانا اكتفى بها كنبك الله حسبي وكفى والمفرد الجميل فاخر وإن يشتق فهو ذو ضمير مستقيم وأبرزه مطلقا حيث تلا ما ليس معناه له محصلا وأخبره بظرف أو بحرف جر نوين معنى كائن أو استقر ولا يكون اسم زمان خبرا المستقيم وإن يفد فأخبرا ولا يجوز الابتداء بالنكرا ما لم تفك عند زيد النامرا ألف دارك فما قل لنا ورجل من الكرام عندنا ورغبة في الخير خير وعمل يزيد وليقص ما لم يقل والأصل في الأخبار أن تؤخر وجواز تقديم إلا ضررا لا يستوي الجزءان نفخا ونقرا عالم البيان بل اذا ما الفعل كان خبرا وصيب استعماله منحصرا او كان مسندا يزيد ابتدا ولازم الصدر كمن لمنجدا ونحو عندي ارحام والي وطر تلزم فيه تقدم الخبر فلا إذا عدا عليه بطمروا مما به عنه مفيدا يخبروا كلا إذا يستوجب التصديرا أين من علم له نصيرا وخبر المسور قدم أبدا كما لنا إلا اتباع أحمدا حسب ما يعلم جائز كما تقول زيد بعد من عندكما ففي جوال كيف زيد فبعد لولا غالبا حذف الخبر حذف في نفس يمين تستقر فبعد غالبا ينف مفهوم ما كمثل كل صانع وما صنع وقبل حال لا يكون خبرا عن الذي خبره قد انكرا ربي يا عبد مسيئا وأدم تبيني الحق فلتقضي الحكم وأخبروا باثنين أو بأكثر عن واحد كهم سرات الشعراء بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويتسقى الغمام وإلى الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عليه كل معلوم الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونقسم عليه كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به المفرد وتنفرد به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونقسم عليه كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به المقال وتنفرد به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونقسم عليه كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرد به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونقسم عليه كل معلوم لك
اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي نحل به المرض وننفرج به الكرب ونضاب الحوائج وتنال به الغوائب ونرسل الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونقسم عليه كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد النبي الحل به الرقاب وتنفرج به الكرب وتطاب به الحوائج وتنال به الرغائب ورسل الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونقسم عليه كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي ننال به المقر وتنفرج به الكرب وتطاب به الحوائج وتنال به الرغائب ورسل الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونقسم عليه كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الوقات وتنفرج به الكرب وتطاب به الحوائج وتنال به الرغائب ورسل الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونقسم عليه كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما سيدنا محمد الذي تنحل به المقر وتنفرج به الكرب وتطاب به الحوائج وتنال به الرغائب ورسل الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونقسم عليه كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به المقر وتنفرج به الكرب siapa dia tak ada meja lagi ada tak tu kek tangan tengok so dah sorang ya dah lagi okey sini luar tu mana minta dia sini tak apa. Lepas tu hala-hala lagi tak apa meja belakang. Jadi spek dah lah tempat dia. Lepas raya G boleh dimasuk lagi. Kipas tu buka buat tiga lalu. Buat tiga. Tiga dah. Buka buat tiga lalu. بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا رب العالمين
Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hibzan mursalin wa ilhaman malaikatin muqarrabin fi afiyatin ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril ilmi waftah lana abwaaba fadlik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Kata musannif rahimahullah, wal muradu bidukhulin awamili maji'uha lima taqtadihi. Kata dia rahimahullah, kita ngaji dan marai amin. Amin ni ada dua, amin lafzi dan amin maknawi. Dua-dua tu bila dia disabit dituntut mestilah tu buat week 1 kelimah tu berubah. Bila ada amal kelimah tu jadi berubah. Ada kelakuan akhir dia tu berubah. Maka musannih royat lagi kita itu ada khilati alaiha deh. Amal yang masuk di atasnya di atas kelimah tu. Maka apa murad dengan masuk di sini? Dia kata wal muradu dan bermula murad, muradun nuhati ataupun muradun musannif tak apa. Musannif pun untuk nahu juga. Wal muradu wa isti'nab lil bayan an muradu tu mubtada maji'uha tu khabar. Bo takluk pada al muradu bidukhuli tu. Wal muradu dan bermula murad musannif, tujuan bagi musannif muradu tu bidukhulin awamili. Murad atau yang dikehendaki bagi musannif, yang dikehendaki dengan masuk oleh segala amil, dukhulil awamil, dengan masuk oleh segala amil, amil-amil masuk, yakni dukhul tu ai alal kalimi lah, tak ada itu ai ala al kalimi, masuk oleh segala amil di atas kelima amil tu. Kalau kita ngaji marai qa jaa masuk zaid baca dun, bila raaitu masuk zaid baca dan, ada bila marartu bi ha masuk zaid baca din, ha gitu. Kalau gitu masuk amme tu wa bubah kelima, apa murad dengan masuk situ? Tu Allah jadi masuk tujuh, masuk hadap masuk ke macam mana murad masuk oleh amenya ialah. Bila sebut kita awamin tu, sama ada amin labzi, amin manawi, masuk belakang tu dah. Ialah maji'uha khabar. Ialah datangnya, datang olehnya. Maji' masdar pada ja'aya ji'u. Maji' idhafah maji' kepada ha tu, idhafah masdar kepada fa'il lah dia. Kerana ja'a tu fa'il apa? Fa'il lazim lah. Bila ia alih kepada rupa masdar pun ia lazim situ. Datanglah olehnya, oleh awamil, datang oleh amil tu, datang dalam ia tafsir. Tafsir apa makna datang? Dalam ia kata kena maji'uha tu, ia kata kena ai husuluha. Tu tafsir maji'uha. Datang olehnya arti hasilnya, hasil awamin tu, erti hasil, timbul, terjadi, tu timbul mari, timbulnya, timbul amin tu. Watahakukuha dan jelasnya, tu gitu, cerak, panggil jelas cerak, tahakuk. Hasillah oleh amir dan jelaslah oleh amir. Ma'an kalimi tahakkuk serta kalim, serta kelimah-kelimah. Tu. Jadi timur terjadi amir mari sekali dengan kelimah dah. Timur amir mari. Ya bukan hati masuk gi. Tak? Ya ada sekali. Ya ada sekali tu dah. Sepakamah. Kok ja'a Zaidun mari. Ya ada situ dah. Bukan yang baru masuk dah, bukan atas Zaid dulu tu, Zaid, Zaid, tak ada kata dun dan din dah. Lepas tu kau kejaan masuk gigi kan, dah bukan gitu, dia dah ada situ dah.
Tu hasil dan jelasnya serta kelima wa tasallutuha atau pada husun tasallut ni makna menguasai dan menguasai olehnya oleh awamir. Orang panggil menguasai ni ke apa apa kita kata siapa panggil ke apa mi as apa nama tasallut ni makna mi itipun nerah tu ataupun mi amnat nerah tu mi itipun lah makna kita ada song pun tu kita kata menguasai olehnya oleh oleh awamin tasallut alaiha alal kalim dia masuk situ dia ada yang menguasai dia dia berkesan dia berkesan dia panggil ada dia timbul dia mari jaga malak tu dia tak ada masalah li dukun tu bukan setengah kitab dia pakai dukun dengan mana subut lah dia dah subut tu ha sabitnya ada situ sabit di situ kalau wujud duha takut tak masuk amir maknawi kalau tu subut tu ha masuk belakang ha tu ha tu maka dia kata fada khalat maka masuklah ha tu ai fi fi hadha tafsir ni maka masuklah pada ini tafsir lah oleh al-awamilul muqaddaratu oleh segala amir yang ditakdirkan dia amir hak muqaddar pun masuk tu termasuk juga kalau kira muqaddar ni muqaddar maknanya tak ada di zahir kita takdir kira-kira mari saja maka masuk dalam majid dah tu tu habis itu lepas tu berhadap wan mutaakhiratu dan amir yang tertakhir terbelakang kada dia amir duk belakang supaya kita kata mapo muqaddar ke zaidan mapo bagi raaitu zaidan raaitu akan zaid aku nampak maka raaitu tu amir duk di belakang tu maka duk belakang pun masuk dalam hal masuk juga takut kita gi faham bila masuk kena masuk ke depan eh dak amir masuk raaitu zaidan raaitu masuk zaidan ada belakang raaitu masuk pak zaidan baca nasak takut kita faham kata bila masuk dia masuk ke depan gitu pak kalau zaidan raaitu zaidan mampu muqaddar bagi raaitu di belakang pakai masuk ke tak? Hak tu bukan masuk. Hak tu tu bubung. Ada masuk dalam masuk juga. Jadi maksud tu lah. Orang panggil termasuk dalam kata dukun juga tu. Tu. Tak apalah. Kau kira tengok kira kerepai lagi. Wal ma'nawiyah tu dan amir ya bahasa ma'nawiyah. Hak ada tadi di ibtidak tajarrud ni eh. Ya bukan ada. Ya bukan ada. Ya reti ya. Apa? Nak panggil masuk kot mana? Ya moga tak ada di mula lagi. Ya reti saja ya. Oh, dinamakan masuk juga kerana murad dengan masuk tu sabit ada situ, hasil di situ, kedatangannya di situ dan timur terjadi sekali dengan kelima. Tu dia. Ha tu dah. Ha hok ni ya sedia yang nak fikir tak kalau tak nampak sekali leguh pun tak apalah hok ni. Murad dengan masuknya maji'uha datang olehnya ataupun kita kata maji'uha datang olehnya oleh kelimah tu. Datang tu lima takluk pada maji'. Datang olehnya oleh ke awamin dia. Amin mandai ma. Kan mima kong man. Lima taktadihi datang kepada barang. Lambi mana ilah lah dah. Takluk kepada maji'. Datanglah oleh amin tu kepada barang. Barang mana? Taktadihi. Barang yang menghendaki ia awamil hi akan dia akan ma akan barang tu barang yang menghendaki lah oleh ame akan dia jadi dia tuntut gapo ya tuntut ya datang ke muga tu datang kepada muga hok ya nok dah supaya jaa ya mari jaa tu datang mari tu ya nok gapo nak pa'e nak ke pa'e kata ja'a tu duk tuntut pa'e dak ja'a tu datang mari kepada pa'e tu tu faham ke dak kalau minal fa'iliyati min bayan pada ma min tu bayan pada ma datanglah oleh amin kepada barang yang dia tuntut dia menghendaki akan dia
apa barang hak amal sedang menuntut ti minal fa'iliyati, yakni min kauni al-lafzi fa'ilan, fa'iliyah yakni min kauni al-lafzi fa'ilan. Ha takde lagu tu berlaku al-fa'iliyah kauni al-lafzi fa'ilan. Al-fa'iliyah kaunil lafzi fa'ilan. Kenapa tak ada lagu tu? Haa tu. Kena kata maf'uliyah pun supa al-maf'uliyah kaunil lafzi maf'ulan. Lepas tu, apa lagi satu lagi? Tu. Wal idhafati. Sini kena kata kaunil ismi mudafan ilai. Masalah al-idhafah tu. Kerana takdir kata kaunil ismi mudhafan ilaihi. Mudhafan ilaihi tu kita kait sikit ai majruran. Murad dengan mudhaf ilaihi sini kena kepada majrur. Kenapa tak di kauni lagi? Ya tu ya masdariyah. Ya di fa'iliyah tu. Ya masdariyah. Orang panggil ya alak takwi masdar. Bukan ya nisbah tak. Dia boleh tambah dah ni. Dia tambah betul tadi. Eh? Lelaki ni. Kena buka. Gitu. Nampak ya itu ni. Tengok. Do not remove except. When the blessing refill. Sama sini.
Jom masuk gapo lagi. Lelah tadi kaunu. Keadaan lafa itu jadi fa'in. Kaunul labzi fa'ilan. Keadaan satu lafa itu ialah fa'in, jadi fa'in. Haa tu. Nanti kita nak tulis. Lepas tu kaunun maf'uliyati, keadaan lafad itu jadi maf'ul. Haa tu. Ia tuntuk keadaan tu. Lepas tu kaunun labzi mudhafan ilai, keadaan lafad itu mudhaf kaunul ismi, keadaan isim itu disandar kepadanya, disandarkan akan akan makna fa'il tu kepadanya. Itu dia. Masya Allah. Allahumma yassir. Allahumma yassir. Ah, itu dia. Ni biru belaka ni dah. Hitam tak ni dah. Tak ada. Tak apa. Allahu Akbar. Lepas tu apa? Min al-fa'ili wa idafah, apa tu? Apa tu? Ha? Sawa'un ta'mim pada maji'uha. Ha tu. Datang olehnya oleh ammi tak ni tu. Date lima taqtadihi, date kepada barang. Barang mana? Barang tu yang kandak ia, ia amin, hu akan dia akan mai. Apa barang tu? Minal fa'iliyati, daripada keadaan satu lafaz tu jadi fa'il. Misalnya tulis pada minal fa'iliyah. Ini seperti apa itu? Seperti ja'a Zaidun.
maka kedatangan oleh lafaja'a kepada perkara yang ia menghendaki, iaitu keadaan lafaz yang jatuh selepasnya itu jadi fa'il baginya. Tulis pada maf'uliyah pula. Seperti ra'aitu Zaidan, maka ra'aitu itu datang ia untuk menuntuti satu perkara, iaitu keadaan satu lafaz jatuh jadi maf'un baginya. Maka murad dengan masuk itu bukan dikehendaki hakikat masuk, bahkan maksud dengan masuk itu tuntut oleh amin akan lafaz yang ia hendak beramal. Tu ya, ada lah. Tu. Tu. Dia tak ada ayat apa lagi. Dia nak ayat sikit kata murad dengan masuk tu. Dia bukan dia hakikat masuk. Supaya kita kata kalau masuk ni, supaya barang ni masuk lah ni. Dulu tak ada lah dia tu. Tak ada. Lepas tu dia masuk. Masuk gitu. Ha tu. Pahanya. Ha. Pahanya dulu tak ada. Teka tak ada tu jadi kapal ke lapar tu. Bukan kata lapar Zaid dulunya tak jadi dung dandri lagi. Bila ja'a masuk, barulah jadi dun. Gitu, bukan gitu. Murad dengan masuk ni, ya ja'a Zaidun dah. Ya ja'a Zaidun dah. Dia ada situ dah, ja'a Zaidun. Lepas tu, dia masuk tak tu. Tahu dia mana kata dia masuk. Ya dia ada, ya datang mari tuntut pakai dia.
tu je. Tu. Minal fa'iliyah wan maf'uliyah wal idhafah. Yani kau ni lismi mudhafan ilai. Tu mudhafan ilai ataupun majruran saat ni tu. Habis itu. Maka supun dengan haraja ya tuntuk bizaidin. Maka haraja dah ada, bukan you baru masuk dah. Ya dah ada situ tuntut majrur dia. Dah tuntut majrur. Tu dah. Tu. Tu maksud dia situ ya. Sawa'un istamarrat. Sawa'un istamarrat am huzifat. Ta'mim ni sawa'un ni. Sawa'un i'rab jadi khabar muqaddam deh. Sawa'un. Lepas tu istamarrat tu. Ta'we masdar jadi muqtada mu'akhar. Tu. Am tu atop pada istamarrat. Huzifat pun atas situ lah. Huzifat atop dengan am tu. Kepada istamarrat. Tu. Takdir kalamnya lagu mana? Takdir dulu, takdir dulu. Istimraruha au hazfuha sawaun. Tu sawaun tu kamu kata? Istamarrat kita awak ambil masdar dia. Istamarra yastamiru istimrar. Ambil masdar dia. Istimraruha. Ha mari mana? Mari daripada domain mustatir takdir hiyah dah. Nampak dah? Ha rajak klik kepada awamin tu. Istimraruha. Au, ha kena pakai au pula. Ha, kena pakai au. Kena atas dengan au pula lah dah kita datang dengan rupa iseng gini. Kerana am ni ya ada ada khah dia kalau kita ngaji bab atas dulu. Ha tu ada mutasilah mufasilah. Ha apa semua je kira atas atas pe. Maka jadi au pula. Makna tulah ya. Au hazfuha, ani hazifat. Hazfuha istimraruha au hazfuha sawaun ai mustawiyan. Sawa'un bermakna mustawiyani. Ha tu itu di segi i'rab. Di segi i'rab dia. Ha tu. Apa tu? Sawa'un tu dikatakan juga sirah ta'mim. Lapa yang diguna untuk mengumumkan satu benda. Sama saja, sama ada. Ha tu sama ada. Ya ya waktu baik umumlah. Ha tu. Ha tu. Dapat tu dah. Ha tu. Ha semua kena ngaji belaka. Sama ada budak baru atau budak dulu. Ha, sama ada yang takmim yang umum lah tu. Nampak tu dah? Sama ada. Maka sawa'un je takmim. Takmim mana? Bila semua sawa'un kena cari dulu. Takmim di mana ni? Maka sawa'un takmim pada maji'uha. Datang olehnya tu. Ya mari tu tu. Ada dia tu. Sabit dia situ tu. Sawa'un sama ada. Istamarrat. Berkekalan ia. Ya amin. Istamarat ni maknanya berkekalan. Kekal ia. Berkekalan ia. Ya al-awamin. Apa makna berkekalan? Yakni tidak dihazah. Ada situ. Supaya Zaidun. Ya ada berkekalan ada. Nampak dah? Ra'aitu Zaidan. Ra'aitu dah berkekalan ada di situ. Ya tak hazah. Am huzifat. Atau dihazaf akan dia. Akan al-awamin. Dihazah dibuai tu baik. Sama ada ada ke ataupun dihazah ke sama aja. Maksudnya masuk belaka. Sebab kita kata gini. Tu. Kita kata tu. Kita kata kena. Kita kata darabtu Zaidan. Aku pukul akan Zaid. Darabtu ni amir. Zaidan tu ma'mul. Nasak jadi mep'u bagi darabtu. Ada tak ni? Ada. Hak ni orang panggil istamarrat. Duk ada. Sama ada dia duk ada pun dinamakan datar pula. Atau hudifat. Ataupun dihazah. Maknanya Zaidan jadi apa? Misalnya. Mana nasak Zaidan? Jadi mep'u bagi pe'e mahzuh misalnya. Pe'e dia mahzuh. Sama ada dihazah ataupun dia berkekalan, sama aja. Maknanya datar belaka, dinamakan datar. Walaupun tuai tak ada. Lama kata, "Ha, mau bagi PM masuk." Berarti amir dia tak ada masuk dah. Ah, hai dak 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 dinamakan masuk pula ke? Dinamakan masuk juga walaupun tuai tak ada sekalipun. Karena murad dengan masuk di sini ada tuntut, duk tuntut mau, duk tuntut makmun dia. Gitu eh maksud. Nampak tak dah? Sawa'un istamarat am huzifat. Wasawa'un taqaddamat alal ma'mulati.
Makmulat kitab demo ke apa? Makmulat dah. Makmulat dah. Wasawa'un taqaddamat 'alan ma'mulati atau pada sawa'un dulu. Supaya gak. Dan sama ada terdahulu ia al-awamin. Terdahulu 'alal ma'mulati takluk pada taqaddamat. Terdahulu di atas segala lafaz yang diberamankan dia. Segala lafaz yang kena beraman. Segala lafaz yang dikena beramankan dia. Buat gitu malah. Makmun ni segala lafaz yang dikena beraman. Ha, kita kata. Ja'a. Cuba royak. Zaidun. Mana amin? Mana amin? Amin tu di mana? Lafaz mana amin dia? Ha? Ha? Mana mang? Ja'a amil. Kita ngaji dah dulu mangai. Amin. Dia PA, PA madi. Maka PA madi duk tuntut lapah robok. Duk tuntut PA. Maka dia cari PA. Temung dah Zaidun. Maka Zaidun mungkin jadi PA aku. Maka Zaidun kata, oh, tak apa, aku jadi fa'in. Maka jadi fa'in baca rofok. Maka Zaidun ni orang panggil mak. Makmun. Maknalah apa yang dikena beramal dah. Moga amin ni pergi masuk wakmah. Nak pergi rofok kan. Ha, maka ja'a tu rofek. Amin yang merofok. Adapun Zaidun tu marfok. Lafa yang dikena rofok. Yang diberaman akan dia. Kena lah dia. Ha, tu. Maka sama ada terdahulu amir tu di atas makmun dia. Ha ni sini ja'a duduk dulu pada mak. Makmun. Ra'id darab tu duduk dulu pada Zaidan. Ha supaya je kah? Nampak? Au ta'akharat. Ha tu tu tengok sekali lagi. Tengok tu. Au ta'akharat atau pada taqaddamat. Atau terkemudian ia, terbelakang ia, ia al-awamin. Ta'akharat ay anil ma'mun. Anil ma'mulat. Kena kata kita. Terbelakang daripada segala ma'mun dia. Ah tu. Daripada segala ma'mun dia. Duk dulu, duk ke dia tak cara. Tapi masalah tak boleh duduk belakang lah. Ni kena misal. Kalau masalah, ta'akharat kena misal dengan ni. Darab tu Zaidan dengan Zaidan darab tu. Supaya. Ini darab tu Zaidan, Zaidan darab tu. Hak ni amin duk dulu dari atas makmun. Hak ni makmun amin duk kemudian daripada makmun. Sama aja masalah dia. Nak ayat kata maksud dalam masuk belaka tu. Ha tu. Dia dah tak misal dengan hak ni, tak leh. Kerana masalah ja'a ni tak ada hak fa'il muqaddah. Ha tu. Kalau lah Zaidun mari duduk dulu, jadi mubtada lah dia. Bukan fa'il muqaddam dah. Haa, tu dia. Nampak dah? Haa, tu. Habis. Situ. Maka nak royak kata sama je. Lagu mana pun maksud dengan date masuk belakang tu. Masuk, yang ni date. Tuntuk amik. Tuntuk makmun dia. Nampak tu dah. Sama je dah dah. Misan hok pesing taqaddam sikit. Qara'aitu Zaidan. Yani wa misalu zalika. Kah tu khabar mubtada mazub. Takdirnya misalu zalik bermula misan di makiat itu. Zalika taqaddumin amili 'alal ma'mun. Wa misalu zalika zalika taqaddumi an amili 'alal ma'muli. Nak misal bagi terdahulu amir di atas makmun dia tu. Kainun kaqaulika ra'aitu Zaidan. Seperti kata engkau ra'aitu Zaidan. Aku nampak akan Zaid. Ra'a fa'amadi tu tu fa'e Zaidan tu maf'u. Zaidan tu maf'u. Hak kita nak sininya Zaidan tu. Nak sangatnya di Zaidan tu. Jadi maf'ulul bih bagi ra'ai. Bagi ra'aitu. Maqulun bi bagi ra'aitu. Kalau itu ra'aitu tu amin. Zaidan tu ma
ma'mul. Amin duduk dulu ke duduk belakang? Duduk dulu daripada ma'mun. Nampak kita? Ha tu, supaya situ. Au ta'akharat atau terkemudian ia amin tu daripada ma'mul. Misalnya nahu, jadi misal zalika. Zalika ta'akhuril amili anil ma'mul. Ya kena misal tu pula. Wa misalu zalika, zalika ta'akhuril amili anil ma'muli. Ha tu nampak kita dah. Misal terkemudian amir daripada makmul. Misalnya nahu, nahu kaulika zaidan ra'aitu. Tak ada apa. Zaidan ra'aitu. Akan zaid jua aku nampak. Akan zaid jua aku nampak. Zaid je aku nampak ya. Maka zaidan jadi apa? Jadi maf'ul. Gana duduk sini? Orang panggil maf'ul muqaddam. Maf'ul hak duduk dulu. Ra'aitu tu fa'il dia tu mu'akhar duduk di belakang. Ha, apa yang maf'ul muqaddam bagi ra'aitu apa ni? Ha tu. Ha tu dah. Ah, pening tu. Ada setengah orang tak nampak lagi. Tak nampak pun usaha doalah insya-Allah. Usaha dan doa. Ha tu. Hak nampak dah, nampak dah. Kesimpulannya maksud dengan masuk ni amir tuntut kepada makmum dia. Tu ya. Sama ada rupa tuntut tu tu tuwe duk ada ke tuwe di hazah tak cara. Tuwe duk dulu ke tuwe duk kedie tak cara. Maksud dengan masuk tuwe duk ada duk tuntut kepada makmum. Ha tu. Dapat tu dah. Maka raaitu walaupun dia duk belakang dia tuntut Zaidan. Tengok ah. Zaidan raaitu walaupun duk belakang dia tuntut nasak situ. Walaupun tuwe duk belakang pun duk tuntut mana makmum aku. Salah kata kita. Lupa dengan ra'i tu Zainan dulu. Nampak dah? Dah habis. Wa qawlul makudi innal awamila la takunu illa qablal mu'rabati wa fi nuskatin qablal ma'mulati. Kena jaga situ. Al mu'rabati wa fi nuskatin qabla al ma'mulat. Ma'mulat saat ni. Haa tu. Wa qawlul makudi dan bermula perkataan bagi Imam Al-Makudi. Perkataan bagi Imam Makudi. Cuba buka tengok dalam syarah Makudi di atas Ajrumiyah ni. Imam Makudi kata, kata kan Al-Makudi ni dia Abu Zaidin Abdul Rahman bin Ali. Tu nama dia Syekh Abu Zaid Abu Zaidin Abdul Rahman bin Ali. Tulis nama dia tu Makudi. Tu nama Makudi cerita. Tu dia orang korong kelapeh ni. Dulu pada Syekh Khalid lagi. Dulu pada Syekh Khalid lagi. Tu. Imam Makudi korong tujuh yang kelapeh gitulah. Akhir-akhir yang tujuh masuk yang kelapeh. Tu. Orang okay, dulu dah. Orang okay, dulu ni hebat. Ya hebat berlaku. Ya orang okay, dulu ni kita kena pergi. Budak baru ya tak pergi orang okay, tua lah. Tapi yang ni maksud tua ni orang okay, tua hok bukan selain daripada ulama. Kalau ulama hok tua hok tu kita kena pergi. Orang okay, dulu nak banding orang okay, dulu tak boleh. Orang okay, baru ni nak banding orang okay, dulu tak boleh. Kalau ni timur pok baru, budak-budak baru ni kata orang dulu ni tak boleh lah. Dia tak ada yang semasuk. Tak ada yang semasuk. Kena generasi kita orang baru dah. Dia kata orang dulu ni dia tak boleh buat kerja dah. Lepas orang baru kerja pula. Tak apalah buku tu selain daripada buku agama. Buku agama ni kena serah perkijaan kepada orang tua. Gitu. Kerana orang tua lebih berpengalaman di segi hukum dan masalah. Tu. Orang panggil dia lalu benda hak kita tak lalu. Dia lalu kepada masalah hak kita tak lalu. Tu dia. Tu orang muda ni dia nak tunggu masa dia nak tua ya kak. Dia nak tua ya kak, orang muda pun.
Tu kata musannif rahimahullahu taala wasawaun, ha dekat tu. Wa qaulul maqudi, dan bermula perkataan bagi Imam Maqudi. Mana kata dia? Ha ni. Innal awamila, baca inna kana jatuh jadi maqulun kau bagi qaulu tu. Wajib baca inna tu, wajib baca kasrah hamzah. Innal awamila ni kata Maqudi. Maqudi kata sungguhnya al awamila, sungguhnya segala amil-amil itu isim inna. Khabar dia la takunu, tidak jatuh ia. La takunu dengan mana? La taqa'u, kita pakai takunu tamah. La takunu, tidak jatuh ia, ia amil tu tidak akan berlaku dan jatuh. Illa qablal mu'rabati wa fi nuskatin qablal ma'mulati. Kita mulai sedak nuskah ma'mulat. Tidak akan berlaku malaikat qablan ma'mulat. Qabla takluk pada la takun. Tidak akan berjatuh, tidak akan jatuh dan berlaku malaikat sebelum daripada lafa-lafat yang di beramal akan dia. Lafat-lafat yang diberamal akan dia. Ha, Maqudi, kalau kita buka syarah Maqudi, dia kata amil ni tak jatuh malaikat kena belum pada makmun. Amil dulu barulah makmun. Amil kena jatuh dulu, makmun duduk belakang. Kalau turut saat ni, ha ni, turut saat ni, makmun duduk depan. Kalau turut saat ni, hok Syekh Khalid Oya saat ni, amin ni boleh duduk dulu, boleh duduk ke dia. Kalau dulu sepuluh ni, kalau duduk belakang sepuluh ni, amin tu. Tapi Syekh Khalid Oya, hok Maqudi kata, kok mana kita nak tanggung kok mana? Dalih syarah Maqudi, Imam Maqudi kata, innal awamila la takunu illa qablal ma'mulat. Segala amin tu tidak akan berjatuh malaikat kena dulu saja, dulu pada makmun. Kalau kita temu ibarat tu nak kata kena. Nak pergi zahir boleh kita. Imam Syekh Khalid kata, sungguhnya kata Maqudi saat itu, ha, jarjun alal aslil ghalibi. Jarjun tu khabar bagi kaulu. Baca jarjun boleh, baca yara boleh. Kalau baca yara, baca rupa fa'i. Kalau fa'i madi, kalau baca jarjun masdar. Ha, dengan mana jarin gitu. Khabar bagi kaulu. Bermula perkataan Maqudi begitu saat ni tu, yarjun ialah berlaku ia alal aslil ghalibi, berlaku di atas asal yang ghalib. Asal ni ghalib, yang kebanyakan. Al asli al kasiri al ghalibi, yang banyak dan ghalib. Ghalibnya gitulah, kecek orang panggil kecek lagu tu tu bina atas ghalib. Ghalibnya amai duduk dulu pada makmun. Tapi jare-jare makmun mari duduk depan, jare-jare. Ha tu. Mana dalil kata jare? Ada. Amal ni duduk dahulu. Ha tu. Waqad juja ubi khilafil asli waqad jajil maf'ulu qabla al-fa'li. Ha dia dah. Waqad juja ubi khilafil asli, dan kadang-kadang didatangkan menyalahi asal. Waqad jajin maf'ulu qabla al-fa'li, dan kadang-kadang datang maf'ul belum pada fa'il. Ah tu tak mesti, tak mesti maf'ul kena duduk belakang sokmo. Ah tu dia. Habis itu. Allahu akbar. Ah tu. Boleh tak gitu? Tu. Hafiyah soal di mana, WhatsApp sikit di mana, tanya lalu. Ha nak gila ni. Lapsan otak ni dah pula sikit. Tak tahu nak tanya apa, pening belako. Ada lah. Walau tak payah lagi pun, orang panggil hati kita tu kena duk kanak dengan dia. Nahu ni. Sebab seorang perempuan kita ni, kena dia. Kita kena ke dia. Maka masuk ngita-ngita kecek, ia tak padu. Tak padu. Tapi dengan semata-mata hati kita, kalau kita duk nak sungguh, kali mula-mula tak leh pun kita akan usaha juga. Hati kita akan terbuka dulu.
Kalau hati tak sedih di mula tu, tak ada arti pun duk tuntut cari. Tak ada arti tuntut cari dah. Maka hati kena buka untuk ilmu ni. Ya tunggu masa panggil. Kita payah sikit-sikit. Ya nahu ni kena pakai masa dia. Kadang-kadang kita payah bak payah tu payah dah. Payah dah. Tapi bak lain tak payah lagi. Bila ngaji bak maf'u, ha payah bak maf'u pula. Sementara nak jadi hubung habis segala payah bak-bak tu. Nak mari ipung belaka tu. Pakai masa bak. Pakai masa. Sebab ciksa dah. Ciksa lah. Kita dah buat ciksa. Ciksa tu ya. Ya kita buat ciksa ya tak sama tempat payah mudah dia tu. Kalau tempat rumah-rumah gitu mudah ya. Rumah. Kalau jenis laut atau langit tu. Oh ayah. Tak tahu kata. Take away tu hak mana. Dah. Ayah juga. Lepas tu jenis laut, langit, pohon kayu ha, gitu. Kalau rumah yang mudah. Maka nahu pun sebab tu. Kadang-kadang tempat hak ayah payah. Tempat mudah-mudah. Tapi bila kita. Kita buat habis cukup dia tu. Oh rupa je lagu ni. Itu kena pakai masa juga. Nak boleh sudah semua tu. Sekuih-kuih 4 tahun. Bagi orang hot dog. Kandak semua tu bagi orang hot dog. Pagi petai dengan nahu tu. Tu. Nak menguasai dia dengan cara lengkap. Dengan cara laik sungguh halusi tu. 4 tahun. Lepas tu hot dog relax-relax kata 5 tahun. Hak dia relax lagi ngaji nahu boleh sekali ya sehari. Nek dah. Tu. 5 tahun tu terik dah. Kalau kita ngaji nahu ngaji lebih banyak. Wih sungguh. Kalau dalam masa 5 tahun ni tak boleh nahu ni. Dia nak lemah semangat. Okay, panggil. Tahun yang kena tu dia rasa malah. Ngaji kitab lain pula. Kutip kitab. Jauh-jauh. Tu. Nah, saya masuk dalam ni sungguh kita ni ngapa Alfiah tu jauh duduk di homing tu. Kita ngapa tak tipu pun ngapa dulu. Ngapa boleh banyak rata dah. Tu. Tujuan nak masuk ponok ni. Nak ngaji. Oi ngaji. tu mari pak tu ya dikena bersungguh. Kena dia ditupu kepada dia lalu dah. Makan pun dengan dia, tidur pun dengan dia. Siapa tak kata tu. Kita makan pun dengan Facebook, tidur pun dengan geng. Tak ada apa. Jadi tak supo. Kena dia boleh dengan dia. Nahu. Tengok, tengok, tengok. Lengok kacak lagu tu. Kena Lam Zedah. Kena boleh panggil Lam Zedah. Sebab apa Dia cek di mana kata Lam Zedah. Nak cek mana. Tu cari tanya-tanya ke. Okay? Bahah muzakarah. Pak Lam Zedah ni lepo. Raja tu ada berapa bagai. Tu. Hajar asli kata dia. Asli ni. Takrih ya guano. Raja Zedah pesing mana. Ada berapa huruf. Ya cek-cek tanya-tanya. Ya tengok. Lama-lama ya boleh. InsyaAllah dah. Usaha ya boleh lah. Usaha ya boleh. Duduk sini dah. Orang lain ni payah nak mencari. Dia mau duk nak ke natu-natu. Hak boleh baca kitab lah ni. Tapi tak ada barang kita. Tu dia mau tanya banyak orang. Tapi tak ada barang nak beri. Kedah ni barang banyak. Tapi barang hak dia mau nak beli tu tak ada. Nak beri makding ke pun. Dia duk mengaji ke. Nanti. Tak ada dah nak buat natu sore. Kalau dia tolong cari. Nak natu nak buka ponok. Nak ganti ke. Barang tak ada ni. Barang tak nak masuk telak lagi ni. Masuk. Barang tak nak masuk lagi. Kena order lagi ni. Usaha mengaji sungguh sikit. Panahu tak kena nanti banyak. Tak apa. Ngaji sutir dua ya. Sebuah dua. Tapi halusi kita boleh baca lagi 10 buah. Kita akan faham maksud. Sebab maksud tulah berlaku. Tu. Kalau kita faham satu dah tu hotline kita ngaji tu untuk nak ambil mafhum, untuk nak cari peluang kita ya. Peluang ya. Adapun maksud kita reti dah. Tu. Setengah orang ngaji banyak tapi tak boleh ajar kita.
Tengok orang ngaji sikit tapi boleh baca kitab dah. Ha tu kita nak di sikit tapi boleh baca tu. Ha deh, hok noh tu. Ha tu. Sebab mate alfiyah duk ngapa pagi-pagi tu ngapa taruh ya tu, bukan ngapa nak ngaji lagi tu. Ngapa taruh. Siapa masa kita reti kitab lagu ning, alfiyah tu kita ingat dah kita ngaji ya. Kita ngaji. Ambil maksud dia dalam otak kita dah. Oh, hok duk ngapa-ngapa tu maksud lagu ning. Beri waktu bit syahid lah. Dah. Ni. Lah. Patu ni ngaji yang gaduh. Lemah semangat lagi kena tunggu lama. Tunggu lama wi tua wi masak molek wi mekam molek kau tu bek. 7 8 tahun kan sekurang-kurang tu. 7 8 orang dulu sekuat-kuat dalam 10. Tak sampai 10, bukan tu akhir dalam lagi dulu. Orang budak dalam je. Tu akhir dalam kena sipi. Orang tua dulu 15, 20. Kita masuk tu ada lagi 15. Allah, ngaji lagu mana 15. Tak ada juga 16, hak tu tak ngaji mana. Haa, tu. Duk relax lah. Sedap duk warna. Ha, setengah orang je klik rumah, je gelap kosong, serabuk. Sedak dek pun nak ya kata. Sebaicai, tenih hati, boleh buat amal ibadat, boleh semaya, boleh duk berzikir. Kena juga tapi wasa bukan tempat dia sangat lagi situ. Ha tu. Sini tempat amalan hak tinggi yang mengaji. Ha di ponok ni. Kalau nak buat amal saja, gitu ponok orang tua apa? Ponok orang tua tu. Tapi ponok dalam ni tempat mengaji. Tu. Ni mari dak sepuan risak dah. Ha? Pagi tu bik maya pergi makan klik tidur. Ha tu. Lepas tu petang tu bik cari makan klik tidur. Ha lepas tu tu bik ngaji minhaj tafsir. Tu klik tidur. Kita lah tak tepuh. Ada juga aku tu. Jarang dah dulu banyak dulu. Lah ni jarang dah. Itu dia rugi kita lah. Rugi kalau kita tak ambil masa peluang ni. Rugi. Ha, tengok dah. Sikit lagi. Wa qawlul musannifi, dan bermula perkataan bagi musannif. Qawlu bi makna maqulu. Jadi mubtadah. Bermula perkataan bagi musannif. Mana kata musannif? Lafzan au takdiran. Qasad lafal labzan au takdiran tu jadi badal pada qawlu. Bermula perkataan bagi musannif labzan au takdiran saat ni tu. Jadi gapo erok dia? Halani khabar bagi qawlu. Ialah han kedua-dua. Ialah han kedua-dua itu. Han erok jadi han tu. Labzan pun han. Takdiran pun han. Oh, kok tu. Han daripada mana? Mana sahibul han dia? Halan min taghyiri. Han daripada lafaz taghyiri. Kosak lafaz taghyiri itu jadi majrur bagi min. Han daripada lafaz taghyiri. Tu i'rab jadi han. Oh, kita ngaji mata jimiyah. Kalau kita pergi tengok mata jimiyah, kita i'rab han. Tak bukan i'rab jadi han. Sini ada banyak wajah i'rab dia. Pak musanna kita ambil pilih satu wajah. Jadi han daripada lafaz taghyiri. Ha tu dalil ada kedak bawah. Ya kata kena. Ya kata halan. Ha tu dia kata halan. Tengok dia kata i'rab hadhihi jumlah qauluhu wa qaulul musannifi. Jumpa dah. Qauluhu ah. Ha kita nak baca sikit. Qauluhu wa qaulul musannifi labzan au takdiran ila akhirihi. Jumpa lagi tu lah. Kata dia, i'rabu hazihin jumlati alwaqi'ati minasyarihi. Bermula i'rab akan ini jumlah. Jumlah yang jatuh ia daripada syarah. Yang jatuh ia jumlah ni, ha? Orang panggil yang jatuh ia daripada syarah kita Syekh Khalid. Yang berlaku ia daripada Syekh Khalid kita. I'rab lagu mana? Ayyuqala ialah khabar.
bahawa dikatakan gini, qaulu tu mubtadaun, lafaz qaulu tu ialah mubtada, bermula qaulu tu ialah mubtada, erok dia. Wa huwa dan iaitu, iaitu lafaz qaulu tu mutalabbisun bi makna al-maquli, bersepakailah ia dengan makna al-maqul. Apa maqul? Perkataan. Qaulu tu masdar, qala yaqulu qaulan, qaulan tu masdar. Kalau arti sungguh qaulu tu berkata, tapi maksud dengan berkata ni iaitu perkataan. Orang panggil itlaq masdar, tapi kanadnya isim maf, isim maf'ul. Bersepakai dengan makna al-maqul. Kalau itu kita tafsirnya qaulul musannifi ay maqulul musannifi. Ha, gitu satu. Wa qauluhu lafzan au taqdiran tu badalum minhu. Ha, min qaulu tu au atfu bayanin ataupun atabayan. Badan ataupun atabayan boleh berlaku. Badan daripada qaulu, orang panggil badal kul min kul. Ha, badan syai min syai atau badan kul min kun, badan daripada apa? Qaulul musannaf san itu. Nampak tu dah? Gi lagi. Marfu'ani, dirafa' akan kedua-dua, akan lafzan atau takdiran tu. Ha, dirafa' akan kedua-dua, lafal lafzan atau takdiran tu dirafa' bi dhammatin muqaddaratin. Ha, ni tak apalah. Dhammah muqaddar, dirafa' dengan dhammah yang ditakdir akan dia. Ha, gana kena takdir. Mana amin zuhuriha harakatul hikayati, kerana telah menegah daripada zahir olehnya, oleh dhammah muqaddarah. Ada benda yang menyekat supaya dhammah tak zahir. Mana mana'a, mana fa'il dia? Harakatul hikayati, fa'il bagi mana'a. Menegah daripada zahir oleh dhammah tu oleh baris hikayat, baris cerita. Harakah baris untuk cerita. Mana baris untuk cerita? Jadi apa? Lafzan au takdirah tu ya hikayat lafaz gitu. Qasak lafaz gitu. Jadi badal pada qaulu. Qaulu tu rafa' tak? Mubtada. Lafzan pun rafa' juga, tapi rafa' dengan dhamma yang ditakdir. Ha, kenapa tak boleh zahir? Kerana ada baris lafzan takdiran tu sebab duk sekat-sekat tak sempat zahirkan dhamma tu. Orang panggil baris hikayat tu duk sekat. Mana baris hikayat? Patah jelah. Deh. Zon, zon, ran dah. Ha, hok tu tu duk sekat tak sempat zahir. Ha, tu i'rab dia. Ai hikaya, ai hikayati kalamin matni, tafsir mana al hikayati. Arti bagi hikayat cakap pe bagi mate, cakapan bagi matan. Ah, tu dia. Wa qauluhu halani khabarun mubtada'i, dan bermula katanya kata syarah halani tu badal pada qauluhu tu, qaulu bi makna maquluhu juga tu. Bermula kata enya kata isyarah halani itu tu khabarul mubtada'i, ialah khabar bagi mubtada. Mana mubtada? Qaulu. Qaulu mubtada, halani tu khabar. Nampak lagi tu. Halani tu khabar. Ha, ni cepatlah ni. Wasahha. Patut orang tanya, "Hei, boleh ke qaulu mubtada nampak mufrad tu, bukan qaulani dah, mufrad dah. Halani tasniyah, mubtada isim mufrad, khabar tasniyah. Boleh ke lagu tu tak muafakat mubtada khabar tu?" Ha, tu soalan yang mari pula. Ha, ni ni satu-satu kaedah nak ingat. Lepas tu musanna kata, "Wasahhal ikhbaru anhu." Dan boleh buat khabar. Boleh buat khabar daripadanya, daripada qaulu. Daripada qaulu hak mufrad dah. Ha, tu boleh buat khabar daripada qaulu. Wa huwa, padahal bermula ia ialah fa qaulu tu mufradun. Mufradun. Boleh buat khabar dengan lafa qaulu hak jadi mufrad. Ikhbar bizalika, bo tak lupa pada ikhbar. Sahlah boleh buat khabar dengan dimakia itu bizalika ai bi qaulihi halan. Tu. Dengan keadaan, dengan kata musanna halan tu, eh boleh buat khabar ke dengan tasniyah ma'a kaunihi serta keadaannya nya zalika tu. Ha, nyo kata halan tu musannan ialah tasniyah. Ha, isi tasniyah. Boleh ke buat khabar qaulu hak mufrad dengan khabarnya halal hak tasniyah?
Oh, sah yang kata boleh. Kenapa sah? Ilat pada sahah. Li'annahu kerana bahawasanya nyo-nyo-nyo kaulu tu, mubtada tu. Kerana bahawasanya nyo kata ekaulu tu. Bahawasanya kata ekaulu tu. Lafza kaulu tu. Wa inkana mufradan sekalipun. Wanhan. Wawulhan in zaidah. Wanhan adalah ia lafzu kaulu tu mufradan. Ialah isim mufrad. Dia kena ni, nak pergi cepat-cepat sikit. Sekalipun dia tu mufrad. Bahawasanya padahal adalah ia tu mufrad. Lafzan pada lapa. Lafzan tu pada lapa. Kalau dulu. Li'annahu wa inkana mufrad lafzan. Musannan maknan. Musannan tu khaba'anna. Musannan tu khaba'anna. Ah tu. Nampak tu dah. Ah nak pusing, nak musing ke tak. Kerana bahawasanya lafza qawlu tu wa in kana mufradan wal han adalah ia lafzu qawlu tu mufrad. Padahal dia mufrad tu. Qawlu tu. Nah, tapi mufrad tu lafzan pada lafaz saja, lafaz tu mufrad lah. Tapi dia tu musannan maknan. Ialah lapa tasniyah pada makna. Maknan efin makna. Pada makna. Pada maknanya dua. Nampak saya tapi makna dua tu. Oh tak apa juga. Sebab apa musannan maknan? Ilak pada musannan maknan tu lah. Li'annan makula isnani. Kerana bahawasanya perkataan itu ialah dua. Ada dua kata eh tu. Mana kata eh ada dua? Mana dua? Kauluhu badal pada isnan. Kauluhu lafzan wa kauluhu takdiran. Kata eh nya kata eh musanna lafzan dan kata eh nya kata eh musanna takdiran. Faham tak? Kesimpulannya. Baca kitab nak nak peksa kuliah tu. Baca nak peksa kuliah. Kesimpulannya kaulu tu mufrad. Halan tu tasniyah. Boleh buat khabar. Kerana kaulu sungguh pun dia mufrad tapi di segi makna dia tu dua. Bukan sedak. Mana makna hak dua? Cuba tengok di makulul kau dia, badan dia. Bermula kataannya kataan musannaf lafzan sa dan takdiran sa. Ha tilik pada makul dia, tilik kepada badan dia tu ada dua tu situ. Kalau itu qaulu situ bukan satu dak, di segi hakikatnya dua. Maka sekuat-kuat kita sini kita boleh faham. Kita faham kata muwafaqat antara mubtada khabar tu tak lazim muwafaqat pada lafaz. Sekuat-kuat muwafaqat muwafaqat pada makna dak pada. Kalau kalau mubtada mufrad khabar jamak sah boleh, tapi mufrad tu ada makna jamak, mengandungi makna jamak, tak apa dah. Walaupun lafaz bukan jamak sekalipun tapi di segi makna tu jamak. Nampak lagi dah. Tu kena faham, kena ingat ni sini. Sini ni apa sing jangan selit-selit. Lepas tu dia siapa tempat kita boleh guna. Tu. Sebab kata al-mu'rabatu qismani. Bermula segala yang di-i'rab itu dua. Mu'raban jamak. Qisman tasniyah. Aku anda boleh buat mubtada khabar ya. Jawab. Masing-masing ulama jawab. Di situ jawab kata al-mu'rabat tu kok mana eh? Kita takdir betul khabar qismani aizatu qismaini, tak apa takdiri muwafaqat zawatu qismaini. Takdir lagu tu hak tu muwafaqat dah, satu wajah takdir betul mudhaf wia di jamak, satu lagi dia mau tanggung betul alif la, alif la di al-mu'rabat, alif la jenis. Maka bila alif la jenis tu ya ihtimam dah. Alilah jenis bila masuk pada jamak batam, maknanya jamak terbenar tasniyah dan mufrad. Tu.
semula pula weh. Tu. Tengok yakni anna taghyira awakhiril kalimi taratan yakunu fil labzi wa taratan, ada lagi segi, wa taratan yakunu taghayyuru ala sabilil fardi wa taqdi takdiri. Tu. Depan lagi tu. Bila kata taratan tu sekuat-kuat dua lah yang mari. Ada dulu insya-Allah kita betul dulu. Tak ada pian nak agapo dah deh. Tanya boleh. Jangan malu. Jangan malu. Jangan kita pakai adat kita ngaji dengan babo, kita ngaji dengan babo kita tak gamak. Tu. Ya back tu berlaku. Ya tak warning nak tanya. Ya bukan tak warning. Jadi bil, kita tak tanya sebab bila Tok Guru tak buka peluang kita tanya. Tu kita jaga adab tanya tu. Ni tanya ikut say dengan dia. Dia duduk mengajar tu kadang-kadang rusak adab pula abang ni. Punah adab. Tu. Kita duduk mengajar-ngajar tu. Wah, kadang-kadang ni. Ya tak leh. Tapi bila dia buka peluang kita tanya, kita tanya. Kita tanya. Ha tu. Cara orang mengaji. Cara orang mengaji. Cepat. Jadi. Ngaji Tok Guru Soleh, Tok Guru Soleh ni dia suka lah. Kita duduk ngaji. Dia suka kalau orang tanya, dia kau tanya banyak. Hari mana orang soal banyak, hari tu dia ngajar ralik. Jadi banyak ngajar. Hari orang soal banyak tu, hari tu banyak jazz. Ada jazz tengah. Kalau hari hok tak ada biasanya pun tu sejel sudah. Tu. Sebab ya suka, ya suka wi orang tanya. Dia tanya ini menambah ilmu orang hok kena tanya tu adik. Tu dia bertambah ilmu. Kalau dia tak tahu dia boleh cari pula. Ding nak sebab apa? Tak ada. Tak apa. Duk belakang ada dak nak tanya? Senyak lah kau tu. Alim lah kau dah ni. Anak koci mula-mula kena ngapa mateat Durmiyah. Orang nak mendapat kejayaan dalam ilmu nahu, dia kena ingat mateat Durmiyah. Itu kunci, panggil. Kunci berkat. Kita kata, nak tak ngapa tak apa, kita kaji wipah. Kena. Kena gacet tapi kena sebelah. Kena sebelah. Kenapa? Karena kita tak tahu rahsia Ajrumiyah. Ajrumiyah ada rahsia dia. Tua yang mengarah dia ni orang berkat. Orang waliullah. Maka karangan dia tu penuh dengan keikhlasan dengan Allah Ta'ala. Sabit tu jadi berkat gitu lalu manfaat serata dunia ni. Ajrumiyah. Siapa ke hari ni? Orang duk pakat kaji, pakat duk syarah lagi. Maka dengan sebab ada keberkatan pada mata tu, kita isi bubuh dari dada kita. Kita ambil mata tu, kita ngapa tahu dari dada kita. Bila dada kita ada mata Jermiah, tekah tu dia buka. Dia tak khabar. Buka ni, tak ada pia boleh rasa ni. Dia masing-masing rasa ni. Nak rakyat tak boleh ni. Bila dada kita ada Ajrumiyah, ya Allah, ya puasa buku. Puasa cerah. Puasa nampak. Puasa buku ilmu nahu ni, puasa nak mengaji. Lepas tu, ya kau telak, kecerah. Bila dengar kali ke. Mudah bah. Bila dengar orang ngajar nahu, walaupun ngajar kitab payah, walaupun ngajar kitab mudah, payah setara mana pun, kita dengar jadi mudah bah. Gano ha? Berkat isi hok pesan dia dalam dada kita. Kita taruh dia dalam dada. Orang panggil fang chip dah. Masuk dah ni. Sebab tu yang ni. Ni ada nayobai satu pak kama tu. Nyutkan tong langsir. Tak ada pak kama. Satu nayobai dia. Yang ni ngapa?
kena bagi budak bahaya. Ya. Itu bukan cara untuk nak dapat ilmu agama. Ilmu agama kena hafaz dan ingat dua ni. Pahal dan hafaz. Hafaz dan pahal. Ingat dan pahal. Dua tu kena pergi sekali. Bukan pahal saja tak ingat tu dah. Tu. Naya ubah pihak tau. Jangan ngapa. Tu masa dulu rodai tak leh. Tu timur masa pak dulu sekali. Rodai budak ni tak leh dah. Tak leh pakai rodai dah. Tu. Tak kena belakang tu. Dia kena rodai tapi rodai untuk jaga adab dia. Bukan rodai nak azab. Tu pukul untuk takdib. Bukan takzib. Tu dia kena rodai. Dia kena rodai. Lepas tu ngapa dia kena ngapa. Ingat gitu. Tu. Ha deh, insya-Allah mengapa mentajmiyah. Gi belajar dengan ding ni dak apa ni ding ni ding ingat dah ding dah. Ingat lagi ding. Ha? Ingat lagi. Ingat lagi mentajmiyah. Dak gi dah. Kata dulu ding ingat dah. Lupa dah. Kita tak ngapa lagi. Mata bina ke ada ingat eh. Dia maduk ngapa mata patik terkerut ponok dulu. Ha? Lupa habis lah. Allah mari dalam lupa habis. Duk ponok dulu ingat. Mari dalam lupa habis. Allahu Akbar. Tu dia. Mari dalam ni dia kena lebih pada dulu. Kalau kita duk ponok mana-mana dulu dah. Kita duk sekuadah ni. Bila mari dalam dia kena menekat lebih pada dulu. Bukan kohno. Bukan kohno pada dulu. Nah, bila kita kahuno, tok guru kita dulu ni dia pakai pelekeh. Aku kata dah. Aku tak sewi menggi tu kita dah tu. Tok guru kata. Aku wala nak menggi tu. Mu nak minta nak pergi dalam ha gi tapi mengaji bisungguh dah. Lepas tu klik mari sabit tu aku tak sewi menggi tu. Tengok lupa habis nama adik. Nah, kita kena lebih pada dulu. Ha ya puas hati dah kita ya kita tinggal mari. Kalau sekolah pun. Sekolahnya pandai kita. Oh, ngaji pun nak dah. Learning dia baca dah kan. Pahal tak kena. Tak lah. Ngaji pun nak lah. Hana ngaji pun nak dah. Haa. Tu. Ngaji pun nak lah. Hana dah. Habis tu orang suruh ngaji di luar tu. Dia kena pun nak. Akhirnya dia mau pelakai pun nak sebab kita pula. Kita kena menekat lebih daripada dulu. Tu. Tu. Kalau saya mari dalam ni sehingga kita tak wei orang pelekeh dalam. Karena kita jaga sini. Jaga sini. Tu. Sehingga pada masa tu kita tak duk tak nak naik mesin lagi pun, kita boleh baca kitab boleh duk itu dah. Duk duk mengajar. Kok kampung mana kita boleh duk mengajar dah. Ha tu. Ha maka kita ngaji ponok pun boleh usahawi, boleh kapung, boleh tupai kita tik. Ha dah. Insya-Allah tu. Ha sekadar tu dulu kemudian kata nanti kita tengok sekali lagi wa qaulul musannifi lafzan au taqdiran halan min taghyiri. Ha tu. Yakni anna taghyira awakhiril kalimi taratan yakunu fil lafzi. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yustajab. Nas'aluka 'ulman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi. Ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna 'ala ladha. وَالْمَوْتُ لِلَّهِ وَالنَّفْسُ وَالْإِخْوَانُ وَالسَّائِرُ إِلَى اللَّهِ
Warzukin kulla halalan daima, nuzza bil khairi wa nukfa kulla syar, wa akirra bil rida minkal uyun, qabla an ta'tiyana ruslun manun. Alhamdulillahirabbil alamin fi kulli lahzatin abada 'ala khalqihi wa 'ala nafsihi.